Okey, baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat kembali semula ke channel Farhan Jamal Okey, baik, pada malam ini kita nak buat satu video react ni EJ tak katalah video ini satu video seram tetapi ianya melibatkan satu video yang di-sharekan oleh orang ramai berkaitan dengan keadaan seseorang ni yang kita rasa beliau tidak sihat lah namun uh, menjadi persoalan lah sama ada beliau ni tak sihat disebabkan kerana gangguan ataupun sebenarnya disebabkan kerana masalah kesihatan. Jadi sebelum kita ulas akan video ini, aa, jom kita sama-sama lah melihat akan video ini terlebih dahulu dan melihat caption yang ada pada video tersebut. Okay. Okey baik, posting ini dikongsikan oleh Gania Shalina pada Ogos 5 yang lalu uh, Jay baca dulu caption dia terlebih dahulu Baru kita tengok video tersebut Dah tak berupaya nak jaga Irfan dekat rumah Dia sendiri minta admit what Kesian kat ke adik-adik yang lain kena hadap perubahan sikap abangnya yang silih berganti Sekejap penyayang, sekejap agresif Mood yang tidak stabil walaupun makan ubat Perubatan tradisional dan ruqyah pun tak mampu menenangkannya dia dah dengar bisikan semula Bisikan untuk musnahkan keluarganya sendiri So dekat situlah yang timbul persoalan Sama ada beliau ini diganggu oleh sesuatu Atau sebenarnya mungkin ada masalah kesihatan lah Jadi kita sama-sama melihat video ini terlebih dahulu okay? Bismillahirrahmanirrahim Satu Sekejap. Okay. Bismillahirrahmanirrahim Satu, dua, tiga Okey kita lihat video ini terlebih dahulu. Kau okay. dah lama mati lah. Mamu pun dah lama mati. Abang seorang je tak mati-mati lagi. Aku tajal dalam masih bodoh. Tak rasa ni kau. Pembela. Kau cakera, takut dengan cakera ni. Tangan aku tangan besi. Aku boleh tarik balik semua. Nak ke cakera. Ha. Aku orang minta dia bila awal lagi Aku tak bagi pesebok babi Aku nak jadi imam kat sana Dah duduk sana Kau duduk nak balik pulak Tak, tak mau balik Aku nak pergi Mekah pun Nak tak aku pergi Mekah Orang nak peluk kat bawah Tak boleh bodoh semua Kena tipu Kena tipu Kena tipu Wah, tipu tipu tak puas hati Sebab aku akan beri yang pemerana Beri susah selama-lamanya Sebab apa? Sebab aku akan hutang dengan aku Tak payah Hutang apa? Dajjal pun Dajjal pakai telefon kau? Haa oh. Eh Depan ni ya, Dajjal Dajjal ke? Nama sebenar abang Rudy Bini abang Ruby Siti ni Amira Najwa tu Puteri ni Irina Tajuan Nadia Nasifah Puteri Nasruddin Didi Yang Mariam, Musa, Yahya, Nabi Nuh, no, Sulaiman. Mau nak tahu apa Nabi Sulaiman mau tahu? Apa ada kelibatan semua Nabi yang ada? Ha, mau nak kata apa? Siapa buat bagi Mama sakit hati? Mama, pecah telefon tu. Mama bagi pecah telefon Mama. Tak tahu mana pun Mama, dia pun mama, abang, aku, mama boleh pebik macam tu lah. Mau tekan sekali macam tu. Kemek balik. Abang lagi teruk dia bila Mama lah. Telefon ni pun rosak dah. Abang yang josok, abang hack sistem, abang terminate ni tu Abang yang terminate Eh, saya ada ha? juga Selama ni abang yang terminate Mama sampai Mama tak buat je Dia umus je ke abang Kenapa nak nak kasi sayang Mama, Mama Tak cukup lah Tak cukup? Nak, nak sampai macam mana? Nak abang sampai abang mati. Mama sampai Mama mati Lepas tu, Mama sekali Eh, Mama dah mati lama dah Betul ya, hantu oh. Oh, ni? Oh hantu ke lah. Hantu kat pecah Oh, okay, kat Tengok Tawan buat apa, Eh Pina tu kan? Dia rasa sama lah. Boleh pekak pada Dia pekak tengok dia tengok. Dia pakai set mata pun tak bangang tu. Dajjal pakai set mata pun. Uh, dia dah tak apa yang hey, dia buka hey. Apa perentas masa. Okey, baik. Itu sahaja video yang ditunjukkan. Okey, baik. Sebelum FJ ulas akan video ini terlebih dahulu, kita tengok sedikitlah akan komen orang ramai berkaitan dengan pendapat mengenai video ini, okey? Okey, baik. Um, sekejap eh. Kita tengok terlebih dahulu akan komen-komen yang ada. Okey. Ada yang kata gangguan eh. Ada yang kata ianya bukan gangguan lah. Ianya adalah disebabkan kerana masalah kesihatan lah. Seperti uh, skizo, lepas tu ada jangkitan virus dan sebagainya yang menyebabkan gangguan terhadap Orang kata pemikiran itu Okay Okay baik Bismillah Kena sabar dah banyak-banyak Okay Macam cara ni berkaitan dengan fakta sedikit lah Kenapa jadi macam tu Okay baik Tak ada eh berkaitan dengan fakta Banyak orang tag akan pusat rawatan macam tu lah Okay ada yang kata Okay ni sikit lah daripada Farah Shazana macam pak saudara saya Dia ada masalah mental Iaitu bipolar Kalau tak makan ubat Jadi macam ni lah Dia akan beritahu Dia ada kuasa Boleh buat itu Boleh buat ini Lepas tu kalau nak pergi Mekah Jadi ahli mulamak Tiba-tiba Kalau dia makan ubat Dia elok Tak makan ubat Jadi balik Dan dia tak boleh tekanan If tekanan Dia jadi macam tu Ini dikata daripada Farah Shazana Disebabkan kerana Uh, masalah mental iaitu bipolar itu salah satu lah lepas tu ada skizofrenia dan sebagainya dia pun tak sure akan kan uh, macam apa istilah-istilah tu yang dimasukkan kita kena baca beli lah ok so video ini sampai di sini saja Okay. berkaitan dengan video saya sebutlah, sama ada uh, budak ini diterima gangguan dan sebagainya. kita tengok komen banyak orang tag akan pusat rawatan. Okey, sebelum kita pergi kepada pusat rawatan Saya pergi baca caption tadi kan Dia kata sebenarnya budak ni dah pun dirujuk kepada Mungkin pakar sakitarik lah Kemudian dia kata dah makan ubat dan sebagainya Tetapi masih tak pulih Dan begitulah keadaan dia Okey, berdasarkan uh, apa yang saya lihat daripada video tersebut lah Pertama sekali kita kena tengok apa yang disembang Okey, selalunya yang melibatkan gangguan ini adalah Apabila dia berbicara satu perkara yang yang tentang sesuatu ok macam tadi kan uh, bodak tu dia sembang dan sebagainya dia cerita dan sebagainya dia cerita benda yang tak berkait dan tak ada satu sama lain yang Ujian perasan tadi dia kata mula-mula dia kata dia tu Dajjal kemudian lepas tu dia kata dia Nabi Sulaiman lepas tu dia kata dia ada kuasa semua Nabi lepas tu dia kata nak pergi Mekah kemudian bila ada pakcik tu lalu yang dia akhir tu dia kata pakcik tu Dajjal dia tak konsisten terhadap apa yang dia cakap. Bagi orang yang ada gangguan dan sebagainya, kebiasaannya, contohlah macam orang tu dirasuk dan sebagainya kan. Orang-orang macam ni, dia bila dia satu topik tu dia berbicara, dia konsisten lah. Macam ni yang dia cakap. Uh, kalau dia cerita pasal keturunan dan sebagainya kan. Lepas tu dia ada bagi tahu sesuatu kepada diri kita dan sebagainya. Benda itu kadang-kadang betul. Okay, dia bukan cerita macam tadi. Macam tadi dia sembang tu memang secara rawak, secara kita dengar pun lepas tu dia kata mak dia dah mati kan. Lepas tu mak dia tanya, "Apa tu yang dekat depan dia ni siapa kan?" Lepas tu dia kata itu adalah hantu. Ha, lepas tu dia macam tak konsisten lah macam mengarut macam tu kan. Jadi bila dalam keadaan yang seperti itu, kita macam FJ first impression adalah benda ni adalah masalah kesihatan lah. Mungkin masalah mental dan sebagainya. Seperti yang komen tadi dia kata bipolar. Okay, tapi FJ tak tahulah istilah yang lain ke apa ke yang lebih sesuai untuk masalah tadi. Tapi FJ rasa pun ianya adalah disebabkan masalah mental. Okay, itu satu. Kemudian, adakah masalah mental ini berkait dengan um, gangguan uh, mistik dan sebagainya? Susahlah nak kata sebab macam ni. Uh, gangguan mistik ini sebenarnya ataupun gangguan jin ke syaitan dan sebagainya biasanya Gangguan-gangguan ini akan menyerang kepada manusia yang lemah lah Manusia yang punya masalah dan sebagainya, kebiasaannya So that's why kadang-kadang uh, ada orang yang sihat uh, Dia sihat dia, tak ada masalah, isu apa-apa Tapi kadang-kadang dia mengalami gangguan Mungkin dia kena rasuk dan sebagainya Kadang-kadang pada waktu tersebut adalah waktu beliau Manusia tersebut berada dalam keadaan yang tidak sihat dan sebagainya lah Ataupun terlampau stres dan sebagainya Jadi syaitan ni dia boleh uh, masuk dalam kita punya pemikiran dan sebagainya dia boleh mengganggulah. So that's why kita boleh dengar perkara yang pelik-pelik. Jadi bagi orang yang mungkin dah ada masalah kesihatan dari sudut mental dan sebagainya, mungkinlah dengar suara yang pelik-pelik dan sebagainya, bisikan dan sebagainya itu adalah disebabkan kerana keadaan uh, badan manusia itu dah lemah. Jadi benda ni boleh menceroboh untuk orang kata, ni sekadar teori saja eh, bukan kata betul atau kata tidak, boleh setuju atau tidak. Jadi benda-benda ni boleh kacau lah Dari sudut pemikiran dan lah sebagainya Sebab tu orang macam ni kadang-kadang dia dengar bisikan Tapi andai katalah dia ambil ubat Dia ambil ubat untuk mengekang akan Emosi ataupun dia punya apa kata Psikologi dia secara Secara orang kata sehat dan lah sebagainya Maksudnya dia akan lebih sehat dan lah sebagainya Dia makan ubat Dia akan jadi lebih better So benda-benda tu tak mengganggu Pasal dia dia tahan akan benda tu Macam kita makan Panadol lah okay ataupun sesemua lah. Kalau kita ada contohnya ada COVID dan sebagainya kan. Kalau kita kena serang virus yang lain ni, jadi dia lebih mudah. Tapi kalau kita contoh kita kena ada penyakit uh, COVID dan sebagainya kita mungkin ambil satu vaksin ke apa, -apa. contohlah kan. Jadi bukannya pendokong vaksin sepenuhnya. Eh. Kita ambil vaksin. So bila virus lain nak datang, dia dah tak tak boleh nak mengganggu pasal dia dah ada imunisasi macam itulah keadaan dia. Jadi macam tu juga ubat bila dia makan ubat Uh, yang kata mental dan sebagainya ni Dia dah semakin okey Benda tu tak boleh ganggu Tapi anda kata dia tinggal So benda tu akan datang balik Dia punya penyakit tersebut Bila sakit tersebut Dia akan datang lah Bisikan syaitan dan sebagainya kan Ha, itu keadaan yang EJ faham begitulah tapi dari sudut psikologi sebenarnya ataupun dari sudut saintifik memang ada pun tentang uh, skizo dan sebagainya dengan bisikan pemikiran tu terbayang-bayang benda yang tidak sepatutnya dan sebagainya itu adalah masalah mental so based on tadi EJ rasa itu memang uh, masalah mental lah di mana beliau kena makan ubat dan rujuk psikiatri kadang-kadang psikiatri ni dia ada dos ubat dia okey kalau nampak tak berkesan dan sebagainya dia akan naikkan dos tersebut untuk ubat tersebut Lebih kuat dan sebagainya lah Jadi dia kena sentiasa Makan ubat Untuk mengekang Daripada Dia punya emosi Ataupun dia punya mental dia Jadi macam tu Itu pendapat dan pandangan lah Bagi orang yang kata Dari sudut gangguan dan sebagainya Ianya mungkin terkait Macam FJ cakap tadi Adalah disebabkan kerana Masalah kesihatan yang Orang tersebut Pesakit tersebut Dia tak fit Ataupun dia tak sihat Jadi benda ni boleh mengganggu Sebab tu that's why FJ ada baca Satu Tu pendapat ni dia, Di mana kalau nak jadi perawat ni Ok, siapa-siapa lah nak jadi perawat dan sebagainya Antara syarat lah, tak semestinya boleh kena ikut atau tidak Tapi syarat yang terbaik adalah orang yang uh, nak belajar rukiah syariah dan sebagainya Orang tersebut hendaklah fit dan sihat Andai kata orang ini tidak sihat dan sebagainya Kemungkinan benda tu akan sedikit sebanyak memberi kesan kepada perawat tersebut Okey, itu dia punya syarat lah Okay, ini nak cerita ni, nak bahas ni lebih panjang Pasal benda ni tak semestinya berlaku kepada semua orang Tapi uh, disebabkan sakit yang ada tu Kadang-kadang sesetengah perawat mungkin akan diganggu Dengan sakit yang dialami tersebut lah Okay, kadang-kadang mengganggu sampai tahap akidah dan sebagainya kan uh, Dia jadi macam tu Okay, jadi benda ni nak cerita panjang Tak boleh nak cerita detail sangat dekat umum ni Pasal ini adalah satu pandangan ataupun pendapat Tak semestinya betul ataupun salah So, Better makan ubat Kemudian kalau korang rasa macam tadi kan Siapa-siapa ada sedara mara kenalan yang macam tu Makan ubat dan juga kalau nak buat Dari sudut rohani Ataupun rukiah dan sebagainya Boleh tidak mendatangkan masalah lah Dan ada kes yang orang macam ni Okay dia memang dah makan ubat dan sebagainya Bila tinggal ubat jadi sakit balik dan sebagainya Kemudian orang macam ni dia pergi rawatan okay? Rawatan Rawatan yang kita susahlah nak cakap benda ni kan bukan saintifik dan sebagainya rawatan secara mungkin bacaan ayat-ayat al-Quran dan sebagainya kan orang tersebut sembuh sepenuhnya ada juga kes-kes yang macam tu Cumanya itulah nak cari yang macam tu kesembuhan ini adalah hak mutlak Allah SWT lah keizinan datang daripada dia kadang-kadang kita pergi kat satu orang yang terkenal pun kan kalau Allah tak izin dia tak jadi ha, dia macam tu korang jangan ingat bila satu orang perawat ni dia terkenal dalam satu Malaysia ni kenal dia dan sebagainya bila kita pergi kepada dia kita confirm akan sembuh dia tak macam tu sebab kesembuhan ni adalah hak mutlak Allah Subhanahu taala Allah Subhanahu taala saja yang aa, boleh menyembuhkan jadi kalau katakanlah pergi kepada perawat yang terkenal dan sebagainya kan kalau Allah tak bagi kesembuhan tersebut maka tak sembuhlah penyakit tersebut kadang-kadang Allah nak uji dari sudut kesabaran dan sebagainya Gitu saja. Okay, itu okay um, video ini sampai di sini saja. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ni. Dan nantikan video reaksi yang seterusnya. Okay, assalamualaikum, selamat malam dan jumpa lagi. Bye.